Beberapa projek besar yang telah pun diluluskan di negeri Perak akan dikaji semula. Contohnya projek besar yang diumumkan sebelum ini oleh pentadbiran terdahulu yang berbelanja sebanyak lebih 6 bilion ringgit di Bagan Datuk sedang dikaji semula dan saya belum dapat makluman lanjut berkenaan dengan perkara tersebut. Namun projek-projek yang selain daripada itu saya juga tidak dapat makluman. Yang kita dapat tahu cuma projek-projek yang telah dimulakan melebihi daripada 20% kerja